Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Nashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana wa rasulina al-mustafa sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil ma'ad, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan fi ayatin ukhra ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadisihi man yuridillahu bihi khairan yufaqqihu fid din atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah summa alhamdulillah wa syukrillah. Puji syukur ta'zim kita sama-sama kita rafa'kan kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada maghrib yang mulia ini. Kita dapat bersama sekali lagi di tempat yang mulia di sisi Allah, di rumahnya. Pastinya adalah tempat yang tak dapat tidak kita kena jejakkan kaki setiap waktu, insya-Allah kan. Allah permudahkan, orang kata ringankan kita punya tapak kaki untuk ke rumah Allah. Jangan sampai berat kan, jangan sampai rasa tak nak, sampai malah benci lagi, waliyazubillah kan. Ada orang benci dengan Masjid Surah kerana bergaduh dengan tak setuju ataupun tak ngam lah, kata berselisih dengan pengurusi ke, berselisih dengan imam ke kan, tak nak pergi aku. Waliyazubillah. Yalah, bukanlah saya kata kalaulah tak setuju dengan Masjid Surah ni pergi tempat lain, bukanlah kata tak boleh, tapi tak cantik juga kan walaupun pergi. Sebab kita tetap juga bermasalah dari sudut silaturahmi kan, tak baik juga. Sebab itu adalah benda yang asas dalam agama kita. Kita bercakap apa pun, Rasulullah SAW dia punya perancangan sejak daripada awal apa benda? Masjid dan ukhuwah. Tak ada benda lain. Sewaktu Rasulullah berhijrah, apa benda yang Rasulullah buat? Mula sampai bina masjid. Masjid Quba yang kita duduk pergi ziarah. Lepas tu ukhuwah. Tak ada yang lain. Sebab kekuatan Islam adalah ukhuwah. Dan keluar, kalau kita cerita luar biasanya Rasulullah tanam ukhuwah di kalangan Ansar dan Muhajirin waktu itu. Tak ada yang dapat kita bayangkan cintanya kepada saudaranya lebih daripada segala-galanya. Dan inilah yang luar biasa. Tak pernah wujud bangsa dan kaum seperti yang berjaya seperti mana Rasulullah buat. Yakinlah. Dan kelemahan kita yang paling teruk hari ini adalah hilangnya ukhuwah, persaudaraan, persahabatan atas nama Islam lah. Sehingga kita cerita, maaf sebutlah saya, kita semua kasihan, kita semua simpati, kita semua rasa sedih dengan apa yang berlaku di Palestin kan, di Gaza. Tapi kenapa yang jadi teruk? Sebab ukhuwah tak ada kan. Ukhuwah di kalangan Arab lagilah kan. Apa yang Mesir boleh buat? Tak ada apa-apa pun. Sebelah rumah Jordan
setakat bercakap betul lah, kita tak nafi, ada lah sikit jodoh dalam bercakap, tapi setakat bercakap je lah kan? Kesian kerana tak rasa seperti mana, sedangkan kita diminta la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Lawannya sama je lah kan. Tak beriman seorang kamu sehingga kamu mencintai saudaranya seperti mana kamu mencintai diri kamu. Kita tahu kita tak suka kalau kita dianiayai, dibom, bunuh anak, bunuh kan. Lebih daripada 8,000 dah kanak-kanak kecil dibunuh oleh Israel Yahudi laknatullah kan. Bukan orang, kalau anak-anak, contoh kita tengok anak kita kat depan, Allahu Akbar, menangis kita. Kalau dia sakit baru, bukannya teruk sangat, bukan mati lagi pun kan. Kalau mati pun ialah, tapi kalau mati jalan biasa kita fahamlah itu adalah adat lah. Tapi kalau mati kerana dibom, jatuh kan, tentu kita rasa tak mudah untuk terima hakikat kerana kezaliman tersebut. Tapi apa yang boleh buat? Ukhuwah kita dah hilang kan? Bahkan kadang-kadang timbul perasaan yang lagi dahsyat, benci kan, iri hati, cemburu, tak pi lah kan. Ini adalah masalah-masalah yang sedang kita hadapi di dunia Islam hari ini, dan itulah yang kesihan kepada semua yang berlaku kan. Wallahu a'lam. Moga-moga Allah beri kebaikan kepada mereka yang dah dijumpa oleh Allah syahid, kanak-kanak pastinya, yang berjuang pun insya-Allah kan. Ini kalau niatnya untuk mempertahankan agama, mempertahankan negara, insya-Allah. Kita apa muslimin, sidang jamaah muslimat, tetamu Allah, kita sambung cerita kita berkait dengan doa lagi kan? Sebab kita masih membicarakan, kalau yang ada kitab masih pada hadis yang ke-10 tentang doa yang dah kita banyak kalilah bertemu dah kan. Dan pada tajuk sekarang, kalau kita nak cerita orang yang tidak diperkenankan doanya. Sebenarnya benda ni dia macam mafhum muwafaqah kalau bahasa Arab, mafhum mukhalafah kan. Kalau pernah belajar kaedah ni lah, dia saja sama je. Sesuatu itu ditolak kerana ada sebab-sebab yang menyebabkan ia tak diterima ataupun tak ikut sistem ataupun tak ikut peraturan, maka Allah tolak. Kalau kita ikut, maka mafhumnya adalah muwafaqahnya Allah terima dah. Dia macam tu je. Walaupun daripada awal juga saya sudah memperkatakan bahawa perspektif kita tentang Allah terima doa, Allah makbul, tak sama antara yang kita fikir dengan apa yang Allah nak bagi. Selalu kita pesan supaya kita berdamai, selalu orang berdamai dengan takdirnya, berdamai dengan ketentuan Allah. Sebab kadang-kadang kita rasa tak selesa ataupun rasa kenapa ya kan? Tapi akhirnya kita kata Allah tunai dengan cara yang lain, Allah terima dengan kaedah yang lain. Namun kita tak boleh juga ambil kata senangnya adalah ambil ringan atau ambil jamin, take for granted lah bahawa semuanya itu seolah-olahnya Allah nak tukar semua. Tapi apa yang kita minta itu kadang-kadang kita tak ikut, ataupun kita tak patuh. Sebab itulah benda-benda, kalau kita cerita doa tak diperkenankan, terbalik daripada itu ialah jalan macam mana Allah perkenankan doa. Dan kita cerita dalam hadis ini, Allah nak memperkenankan doanya itu, pertama dia disebutkan tentang musafir. Sebab itu disebutkan sini berjalan jauh ataupun bermusafir. Kita baca Allah sebut pasal berkait dengan yutilus safar, jauh perjalanan ataupun musafir yang jauh. Maknanya itu salah satu jalan. Kalau kita kata Allah nak bagi doa kita makbul, maka perlu juga kadang-kadang kita bermusafir kan. Sebab Allah sebut begitu dalam hadis ini, atau Nabi kita menyatakan demikian. Sebab itulah, dan memang pun
sering kali juga kita pernah doa atau mendengar hadis yang lain berkait dengan salasun, ataupun 3 doa ataupun doa yang Allah tak tolak kan, permintaan ataupun permohonan kita, yang mustajabat, yang insya-Allah Allah akan makbulkannya. Salah satunya ialah, salah satu daripada 3 tu ialah disebutkan dalam hadis yang saya sebutkan ataupun nyatakan ini, ialah dinyatakan bahawa wa da'watul musafir kan, doa orang yang musafir salah satunya. Selain pada doa orang yang kena zalim, tu kena hati-hati juga kan. Doa orang berpuasa, banyak lagi lah dalam hadis yang berbeza-beza Allah sebut tentang syarat ataupun salah satu daripada kaedah untuk nak makbul tu ada beberapa jalan yang berbeza kan. Ada juga doa orang yang doa anak kepada ibu bapa dia, ataupun doa bapa kepada anak dia, sama juga kan. Sebab itulah ibu bapa kena banyak berdoa pada anaknya kan. Sebab itu doa bapa, ibu bapa lah maksudnya, kepada anaknya itu amat mustajab. Sebab itulah jangan sesekali ibu bapa rasa kecil hati ataupun rasa putus asa dengan anak. Kadang-kadang anak yang agak tak dengar cakap ataupun anak yang degil kan, jangan pula tercelupar cakap ataupun terlepas daripada mulut kita yang kerana nak marah kita kata yang pelik-pelik, engkau ni mati di tali gantung kau, Allahu akbar kan. Dan ada pernah berlaku, betul, sebab tersalah, mungkin dia sebenarnya tak larang, tapi kerana nak marah sangat kan, tu cakap. Dan kebetulan anak mengadah dadah apa semua kan, takdir Allah ya, jalan. Wallahu a'lam. Kita pun tak boleh nak jangan sesekali mengucapkan kalimah-kalimah ataupun ucapan yang pada keadaan tertentu macam doa. Waliyazubillah, jangan. Sebalik nak marah setara mana pun sebutlah istighfar, minta kebaikan juga, moga-moga dipermudahkan. Itu pertama. Keluar, kalau kita tengok Allah nak perkenankan doa kita ialah dalam hadis yang sedang kita baca ni ada juga dikaitkan dengan pakaian ataupun bentuk zahir penampakan yang macam kita sebut orang kata bukan kotor, maknanya pakaian tu agak dalam keadaan yang tidak begitu sempurna, selesa, ataupun kita panggil ada debu ke, ada tanda-tanda perjalanan musafir tadilah. Sebab itu disebutkan di sini bentuknya berkait dengan kusut kan, kusut ataupun kita pakaian, rambut, semuanya tu disebut ni asy'asa aghbara. Itu disebutkan yang kusut rambutnya, lagi berdebu mukanya. Itu dia. Maknanya ada unsur yang kita kaitkan dengan pakaian yang agak kita nak kata kotor tu tidak, tapi yang macam lambang orang yang rendah diri, berpakaian yang agak kita nak kata kalau zaman dulu kita kaitkan dengan orang berpakaian guni ataupun sufi tu kan, suf tu ada unsur pakaian yang kasar, yang agak kualitinya rendah, yang sebenarnya dia nak kaitkan dengan sikap, iaitu sikap tawadhu ataupun sikap rendah hati. Sebab kalau kita minta dengan Allah dengan ada rasa tinggi diri, sombong, ataupun rasa kita ni seseorang yang hebat, mungkin lain caranya berbanding dengan kita minta daripada Allah dalam keadaan pakaian kita yang agak lusuh ataupun orang kata tak berapa cantik tadi. Sebab
Benda-benda macam ni memang ada disebutkan. Contohnya dalam sebuah hadis yang masyhur jugalah, Rasulullah SAW, banyak sekali orang yang kusut masai rambutnya, berdebu badannya, tidak ada hartanya, ditolak-tolak di pintunya. Ketika dia bersumpah kepada Allah, nasya Allah akan menerima sumpahnya. Hadis yang maksud demikianlah. Maknanya dalam keadaan pakaian yang agak kualiti rendah. Sebab dinyatakan bahawa sewaktu Rasulullah SAW keluar daripada rumah untuk solat minta hujan, itu panggil solat apa? Istisqa. Rasulullah sengaja pakai pakaian yang agak lusuh ataupun yang agak melambangkan pakaian orang yang lemah. Pernah disebutkan dalam riwayat bahawa Nabi SAW, saya nak kata pakai yang buruk tu takut image tak baik sangat, saya tak pernah sebut buruk tu kan. Saya nak sebutnya adalah pakaian tu agak lama dan bersih, tapi tidaklah kualiti tinggi, mahal. Kalau kata buruk tu nanti orang kata Allah Islam buruk pula kan, nampak tak apa cantik. Tapi saya nak sebutkan adanya pakaian yang agak biasa, yang tak melambangkan orang kata kebanggaan. Itu maksudnya. Jadi Rasulullah pernah keluar dengan pakaian demikian sewaktu nak minta hujan, solat minta hujan, dengan rendah diri lah, senangnya nak rujuk kepada sifat rendah diri. Itu. Jadi kita kena buat juga kalau sewaktu kita betul-betul dalam keadaan mengharapkan pertolongan Allah. Kan, supaya dekatlah dengan ciri yang disebutkan tadi, pakaian yang kata pakaian yang kualiti rendah ataupun kusut, dan juga muka rambut yang agak kata tak terurus sedikit lah kan. Itu dia. Tapi kadang-kadang ada orang tafsir macam lain, tapi kita cerita apa yang hadis nyatakan. Itu yang kedua. Yang ketiga juga dalam hadis ini sebut berkait dengan menadah tangan. Yang kalau kita tengok di sini memang disebutkan bahawa yamuddu yadaihi ila sama. Tu. Yamuddu yadaihi, kedua tangannya ke langit ataupun ke atas. Maknanya kita kena angkat tangan ke atas kan untuk berdoa. Banyaklah riwayat yang menyebutkan tentang galakkan angkat tangan waktu berdoa. Walaupun ada orang berdoa tak angkat tangan, sebab dia kata tak semestinya ada. Tapi kita ambil mafhum sewaktu Rasulullah SAW juga, saya kaitkan dengan peristiwa Rasulullah salat minta hujan juga kan. Rasulullah angkat cukup tinggi sehingga dalam riwayat tersebut nampak putih ketiak Rasulullah SAW atau bawah ni. Maknanya kalau angkat macam ni tak nampak kan. Kalau angkat macam ni, maknanya Rasulullah angkat sampai tahap macam ni, kan, tinggi. Kadang-kadang kita angkat tangan kan, duduk atas pohon, relax. Satu hal lah. Nampak kesungguhan ke ada rasa tak apalah kan. Kesungguhan, lambang, tanda. Kadang-kadang angkat nak berdoa tapi malas. Malas nak berdoa tapi malas nak angkat tangan. Semua ni ada ciri-ciri kesungguhan ataupun tidak sebenarnya. Kalau kita betul-betul mengharap, pasti kita akan betul-betul buat dengan ikut. Sebab Rasulullah kata sampai dia agak, saya ada seorang, saya pernah sebutkan tidak, seorang ustaz saya lah, saya pernah belajar dengan dia ilmu hadis, Profesor Dr. Udah Mohsin. Kalau orang bidang hadis boleh, dia antara ahli hadis yang masyhur ataupun orang kata digunakan oleh pihak JAKIM lah sebagai rujukan di Malaysia. Ya, dia lama dah, umurnya saya 80 dah, pencen lama lah, tapi masih hidup. Saya kenal dia.
saya tengok, saya cukup-cukup kagum dengan dia. Setiap kali kalau saya sembahyang di belakangnya atau bersama dengannya, sewaktu dia berdoa, dia angkat tangan betul-betul tinggi. Tak pernah saya tengok sewaktu saya jumpa dengan dia lah, dalam majlis-majlis beberapa kali bersamanya, dia angkat tangan pasti tinggi. Saya kira kebanyakan kita angkat tangan macam tu je kan, setakat biasa-biasa lah, angkat lah kan. Tapi saya tengok dia memang tak pernah kecuali tinggi. Wallahualam. Dan ni maknanya saya kira ini ada ciri takdilah, ciri betul-betul bersungguh. Jadi angkat tangan tu dia katakan cukup menggambarkan seriusnya benda tersebut. Kata dia kan ada dalam hadis yang lain, saya kalau nak ni ada dalam hadis daripada riwayat Ahmad, daripada Abu Daud dan juga Tirmizi, daripada Salman Al-Farisi, daripada Nabi SAW. Saya baca jemahannya lah kan. Sungguhnya Allah Ta'ala itu malu lagi mulia. Dia panggil, yalah, sebenarnya sifat-sifat ni kita kena faham, bukan kita faham dalam konteks kita lah. Malu dan mulia ni bukan Allah malu seperti mana kita malu, tapi nak ceritanya adanya apa yang berkait dengan Allah punya rahmat kan. Disebutkan Allah itu malu lagi mulia, dan malu apabila seorang hamba berdoa mengangkat kedua-dua tangan. Maksudnya begitu, bukanlah kata Allah malu dan katanya, tapi maksudnya kalau Allah itu malu dan apabila hambanya mengangkat tangan berdoa, Allah akan makbulnya kerana malu. Kerana kalau tak orang kata tak istijabahkan, memakbulkan doa orang hambanya yang minta macam tu. Itu maksudnya begitu. Maknanya disebutkan bahawa Allah itu malu lagi mulia, dan dia malu, Allah itu malu apabila seorang hamba berdoa mengangkat kedua-dua tangannya kepadanya untuk menolak supaya kedua-dua tangannya kosong. Jadi tak ada, tak mungkin, seolah begitulah, tak akan berlaku Allah nak tolak sekiranya hambanya buat demikian. Itu dia. Jadi tak mungkin dia tolak tangan tersebut kan? Macam kita lah kan, kalau kita hulur tangan minta orang angkat atau minta orang tolong kan, takkanlah orang nak tolong tu tak kamu tak ada kan, pasti dia akan pegang ya, secara automatik kan. Hatta orang tu bergaduh, saya suka tengok bola kan saya cerita kan, kadang-kadang pemain bola dia buat kasar bam, dia bentes ke ataupun terjah ke, member tu kadang-kadang sakit, tapi cara dia nak minta maaf member tu sakit, dia pun pergi kat tangan minta kan, angkat member tu hulur, jadi dia pun yalah pegang lah kan, walaupun orang kata lawan kan, tu lawan maknanya nak tanda penghormatan dan kasih sayang lah kan, mudah memaaf lah kan. Sedangkan kalau tidak mungkin dia tak buat, jadi dia angkat juga lah kan, belum itu biasa, ni lambang kemanusiaan itu sendirilah. Jadi disebutkan bahawa Rasulullah buat demikian, sehingga saya sebutkan tadi ketika solat istisqa, baginda mengangkat tangan terlalu tinggi. Ketika perang Badar pun Rasulullah buat demikian, betul-betul berharap. Kita tahu dalam perang Badar Rasulullah memang doa khusus kerana tentang hidup mati agama kan. Kalau kalah perang Badar, Islam pun tak ada harapan lah kan. Jadi Allah perkenankan, dan kita tahu Allah turunkan malaikat kan dalam perang Badar untuk membantu kan Rasulullah dan sahabat dalam perang tersebut kan. Panjanglah cerita berkait dengan perkara tersebut. Sehingga saya sebutkan nampak kedua-dua ketiaknya yang putih sebab tinggi angkat tangan tersebut. Itu yang ketiga syarat. Kalau kita nak sebut memudahkanlah, sebab kita cerita ni adalah dari sudut kaedah kan. Yang ketiga kemudian satu lagi, yang keempat disebutkan di sini adalah kita mengharapkan pertolongan Allah dengan mengulang-ulang sebut ya Rabb. Sebab kalimah tu disebut di sini. Sebab saya buat mukhalafah daripada, sebab dia cerita sini hak Allah tolak,
sebab ada kaitan dengan mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram, tapi kita lawan sebab saya nak ambil yang positif kan. Kita lawan mukhalafahnya ialah Allah nak terima. Maka yang nak terima tersebut dengan sebut ya Rab, ya Rab, makna kita ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, ya Tuhan, dengan mengalir air mata dan sebagainya kan. Itu. Maka itu merupakan salah satu daripada asbab untuk Allah terima. Kerana kita betul-betul merayu, memohon, minta kepadanya kan, supaya kita diberi pertolongan dan bantuan. Mengulang-ulang kalimah rububiyah Allah, ya Allah, ya Rab, yang kalimah-kalimah yang melambangkan bagi banyak lagi ya Fattah, ya Alim, nama-nama Allah yang mulia tu kan, boleh je sebut je lah. Lebih-lebih muqaddimah awal tu lagi cantik kalau kita dapat kita ulang-ulang. Okay? Sebab kita sendiri macam dalam solat tadi pun saya ada baca ayat Rabbana la tu'akhizna in nasina au akhtana kan. Itu adalah yang melambangkan dari sudut kaedahnya ialah macam mana kita minta daripada Allah, janganlah engkau mengira kami salah jika kita lupa. Jangan ambil kira sangat ya Allah kalau kami tersilap, terlupa kan. Innasina, yalah memang kita selalu lupa, bukan setakat lupa, au akhtana kan, kadang-kadang kita tersalah kan. Kita punya tersilap dalam perbuatan kita. Minta Allah janganlah kalau hak kita tak sengaja sebut kan, dengan cara itu mungkin minta ya Allah kan, supaya engkau janganlah ambil kira dosa itu sebagai kesalahan kami kan. Kita itu pun kita kena selalu ulang kan. Hatta jangan kita sebutkan kita ni macam menanggung ataupun memikul benda yang kita tak mampu tanggung kan. Wala tahmil alaina kan. Semoga Allah janganlah kau letakkan ataupun pikulkan kepada kami beban kepada yang berat sebagaimana yang telah engkau bebankan kepada orang yang terdahulu kan. Minta beban tu jangan teruk sangat. Memanglah kita selalu juga kata bahawa cara Allah nak angkat darjat kita diuji kita kan. Janganlah kata tak ada ujian langsung. Tak ada ujian langsung, kadang-kadang kita jadi hanyut ataupun rasa selesa sangat. Kisah Fir'aun, kenapa yang dia naik angin ataupun kita panggil naik tocang lah? Kerana Allah kurniakan nikmat yang terlampau hebat, tak pernah sakit. Oi, mana ada kan? Daripada kecil tak pernah pening kepala, tak pernah sesema contohnya. Manusia ni kalau begitu dia akan rasa kan. Kita pun bukanlah kita kata kita minta nak, tapi kadang-kadang sedikit ujian bagus untuk kita rasa beza. Contoh kalau kita deman ataupun kita tak ada selera, kita berfikir Allah nikmatnya masa ada selera. Sekarang betul tak? Kita akan rasa keindahan, boleh makan. Yalah, apabila sesama ke apa, rasa semua tak ada rasa, minum tu tak ada rasa, makan tu tak ada rasa. Tak ada nikmat lah kita kan. Tapi waktu kita sebelum ada ni, kata sihat, makan, sedapnya kan. Itu baru kecil dari sudut nilai. Kalau Allah uji, maka waktu itu sepatutnya jadi ingatan sebagai orang untuk kita ambil pengajaran. Jadi kalau begitu, saya sebutkan tadi, kita pun juga tak nak terlampau berat sehingga kadang-kadang kita rasa sukar untuk menerimanya. Tapi hakikatnya Allah uji pernah kan. Kita tahu ada Allah uji dengan bermacam-macam yang kadang-kadang pada zahirnya kita nampak berat. Bahkan para Nabi Allah uji lagi teruk. Kita cerita Nabi Ayub alaihissalam, Masya Allah Akbar kan. Ada anak, semua anak mati. Tak boleh mikir kita kan. Ada ladang kebun kaya raya, semua Allah ambil. Luar biasa. Kemudian ditimpa penyakit. Masya Allah.
Tapi apa yang lahir daripada mulut Nabi Ayub AS kan, tetap bersyukur, tetap berterima kasih, ingat kepada Allah. Sebab ini semua adalah ujian. Sebab kalau kita baca asal kepada ujian ini datangkan pun kerana iblis kata, ya Allah, Ayub ni dia syukur pada kamu, dia buat ibadah kepada kamu kerana kau bagi dia segala-galanya nikmat. Okey lah, cuba kau uji dia. Bagi dia berat-berat. Kalau berat-berat nanti dia tak syukur lah. Okey, Allah kata okey, bagi ujian. Allah izinkan. Kan? Ujian itu diperkenankan oleh Allah yang iblis minta. Dan Alhamdulillah Nabi Ayub dapat, hatta isteri, banyaklah ceritanya kan, kita selalu dengar kan, hatta isteri sendiri pun mulai contohnya. Ini adalah ujian dan kita tahu, kita itu yang berkait dengan ciri yang keempat. Yang kelima, sebelum nak metahnya masa kita nak habis kan. Okay. Yang kelima berkait dengan sebab ada hadis juga, kalau saya nak baca lah, hadis yang berkait diriwayatkan daripada hadis daripada Al-Bazzar, daripada Aisyah radhiyallahu, sebelum saya masuk yang kelima ni, diriwayat adalah sebuah hadis riwayat Al-Bazzar daripada Aisyah radhiyallahu daripada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda, "Idza qala al-'abd ya Rabb arba'an, qala Allah labbaik 'abdi." Kan, kata hadis ni sebut, terjemahannya, apabila seorang hamba berdoa, kita berdoa, ya Rabb, dia kata sebut sini arba'an, dengan menyebutnya 4 kali, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, contohnya lagi banyak lagi baik pastinya kan. Nascaya Allah menyahutnya, qala Allah labbaik 'abdi. Kan, nascaya Allah akan menyahutnya dengan firman-Nya, ya hambaku, wahai hambaku, kan, ya wahai hambaku. Ialah ini adalah kaedah kita sebutkan ataupun tekniknya. Maka Allah akan kata, pohongkanlah, nescaya aku beri padamu, tu'tihi, nescaya aku akan perkenankan apa yang kamu minta setelah kamu. Sebab itu saya sebutkan, banyakkan muqaddimah memuji sifat-sifat Allah, nama-nama Allah sewaktu kita berdoa. Kan? Sebab itu adalah jalannya kepada Allah. Kan? Okay. Itu yang keempat. Yang kelima, ni yang kelima, lawannya tadi juga berkait dengan mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil harami fa anna yustajabulah. Sama je lah, maknanya kena menjauhi perkara-perkara yang haram. Kan? Sebab semua itu penyebab tak diterima, maka tinggalnya itu Allah akan makbul dan terimalah, kan, permohonan dan permintaan kita. Jadi kita tak dapat tidaklah menjauhi perkara yang disebutkan tadi. Hadis ni menjelaskan tentang mengamalkan perkara-perkara yang haram, sama ada yang berkait dengan makanan, pakaian maupun minuman, boleh menghalang daripada pemakbulan ataupun penerimaan doa. Kan? Itu yang zahirnya begitu. Jadi kita tak ada jalan. Pada prinsipnya kita kena tinggalkan perkara itu supaya dapat dimakbulkan doa-doa kita. Mungkin ada yang kata sering kali juga, orang kafir dah. Bahkan kita tengok orang yang Allah beri dengan bermacam-macam nikmat, sedangkan kita tengok dia ni zahirnya tak ada apa-apa pun. Janganlah buat benda macam tu. Kita tahu sebab Allah mempunyai kaedah dan caranya yang tak sama, kan? Jangan kita fikir
dengan kurniaan nikmat-nikmat itu, Allah redha dengan dia, ya. Allah suka dengannya. Allah orang kata buat itu ada yang kita sebutkan sebagai ancaman dan juga ujian makin dahsyat untuknya. Istilahnya dipanggil istidraj. Makin dia kufur, makin banyak Allah bagi. Makin dia tak bersyukur, kadang-kadang makin banyak Allah bagi, sehingga dia hanyut. Dan kita, sebab kadang-kadang saya sendiri kata, bukanlah kata, kadang-kadang kita juga bercakapnya sebagai pendakwah ni, dia ada kaedah. Saya memang terbaca panjang lebar apa yang disebutkan oleh Hamka dalam tulisan-tulisannya yang dikumpulkan berkait dengan sifat-sifat pendakwah. Kadang-kadang kita pun kita kata sepatutnya dakwah itu menenangkan, bukannya nak mengancam, bukannya nak memburukkan orang, mendekatkan banyaklah ciri-ciri sebagai pendakwah yang sepatutnya berpuluh disenaraikan. Saya pernah baca panjang macam ni, yang sifat-sifatnya adalah nak memberi sifat kebaikan, bukannya nak berkelahi, bukannya nak bergaduh, bukannya nak macam-macam lah. Asas kepada dakwah itu sendiri. Tapi kadang-kadang kita pun tidaklah nak mengata, nak memburuk ataupun membuat orang kata orang rasa tak suka, tapi kita sebut itu sebagai panduan, ingatan, ataupun batas, had. Jangan buat begini, jangan buat begini, Tapi kadang-kadang ada orang tengok dengan maksud yang negatif. Saya tak nafikan, niatnya mungkin positif, tapi orang tengok ni tak ada orang lain, tak ada kerja lain ni. Ada orang macam tu. Ni nak kenang aku ni, nak kata ke aku ni, nak auzubillah lah. Kadang-kadang takut benda itu berlaku. Sebab asas kepada kita punya dakwah adalah nak menjadikan kita sama-sama, senang cerita, semua masuk syurga lah kan. Dah buat kesimpulan mudah je. Tak ada seorang pun tujuan saya nak bercakap biar masuk neraka lah kau. Tak ada. Waliyazbillah. Semua kalau boleh kita balik pada jalan yang betul, orang kata saling kasih mengasihi, sayang menyayangi, saling maaf memaafi, saling, bahkan kalau yang jauh makin dekat, yang dekat kasih sayang. Itu asasnya kan. Orang kata yang tak ada. Kalau ada niat macam tu, tak kira lah siapa hebat mana pendakwah, itu tak betul sebenarnya. Bukan begitu sifat pendakwah, nak jadi orang yang saling peringat. Sebab tujuan asalnya adalah untuk ingatan. Cumanya macam tadi lah, kadang-kadang ingatan yang cuba disampaikan itu ditafsir dengan cara yang lain. Bahkan ramai saya tahu, kalau saya nak ulang, kadang-kadang ada ustazah yang nasihat kepada influencer ke artis ke orang kaya, macam-macam nama, saya tak nak sebut namanya lah kan. Ustazah cakap gini, dia kata begini, jawab lawan. Sebab dia rasa macam ustazah itu nak kata kat dia. Dia tengok dari sudut negatif, bukannya nak tengok orang nasihat yang baik. Alhamdulillah, mungkin moga-moga kita ada nak berubah, tapi dia tengok sebagai teguran yang lawan. Ni banyak berlaku. Makin keras pula dia, bukan makin lembut. Dia jawab dengan bahasa yang lagi kasar, yang tak tahulah. Sebab apa? Itulah hati kan. Ini ceritanya tak lain tak bukan balik pada hati masing-masing kan. Hati ni lah, makan makanan yang haram ni juga salah satu menyebabkan hati kita jadi keras, kasar. Bahkan kita tahu hati kita ni boleh jadi lebih keras daripada batu kan. Asyaddu qaswah. Lagi kita kata batu tu keras dah tapi kita tahu semua batu boleh dilembutkan oleh air pun. Titik, walaupun sikit-sikit nampak macam tak berkesan, akhirnya lentur ataupun lekuk dia punya tempat titisan tersebut dengan masa yang panjang.
Lama. Mana batu tu dengar cakap juga. Tapi hati kita boleh ini disebutkan. Maka inilah yang kita nyatakan boleh menghalang daripada penerimaan doa. Kita bimbang penerimaan doa kita. Okey. Sebab itulah disebutkan ni fa'anna yustajabulah belakang tu kita belum kita berhenti. Macam mana Allah sebut hadis ni, Nabi kata fa'anna yustajabulah, moga-moga bagaimana kehendak diterima doa kita tadi, insya-Allah. Mana istifham ni, kalau kita baca bahasa Arab dia panggil istifham, menunjukkan jauh, istibad dan macam, jangan pula kita tafsir langsung tak terima. Bukan macam mana tu maknanya jauh. Sebab dia istifham. Bukan kalau kata langsung Allah tolak kadang-kadang, tapi Allah berkenan caranya lah. Disebutkan sebagai ini tidak ada mereka ditolak sama sekali, tapi ia menunjukkan satu doa itu lambat untuk diterima, atau kadang-kadang bolehlah tak diterima. Betul, lambat ataupun tak diterima. Itu saya kira kita ambil pengajaran lah. Saya kira selesailah kot berhubungan hadis ni. Nanti kita akan sambung, dah lama juga. Kalau nak baca cerita, nanti kita akan sambung macam mana kata-kata, nanti mungkin ada sikit lagi saya sambung lain kali. Doa ni berkait dengan kata-kata daripada Ibrahim bin Adham. Saya akan sambung mungkin. Saya kira ni bagus untuk kita ambil. Okey, saya akhiri dengan lafaz yang mulia. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh fa yafuzul mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Allahumma ta'alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin hifzal mursalin wa ilham al malaikal muqarrabin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hadina ila siratikal mustaqim. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum taqabbal karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah. Astaghfiruka. Khalas.